Surpa. Thank you.
bon. Allez, allez. Viens, sini. Viens, sini. Viens, sini. Oh shit! Beautiful.
Dinesh. Sorry Dinesh, aku tak tekan play Dinesh. Oh Dinesh, kau punya free tadi Dinesh. Sorry Dinesh. Nice, Anesh. Sorry though. Good ball. Nice.
Okay. Dah.
解剖解剖。Ha ha ha!
Thank you.
big man. Bayar lebih. So tolak kau punya tu lah. Nah. Kau bayar aku 8. Berapa ni? Ada. Ramesh. Mantap. Kau lagi mantap. Let's go. Susu hisap pun dah sihat kan. Satu. Jumpa lagi minggu depan Rabu. Rabu hari Jumaat. Ha? Rabu hari Jumaat. Bila lagi? Oh. Bila lagi? Bila lagi ada minggu? Senin. Rabu. Lepas ni balik Mesin. Oh ya. Yeah. Tak ada.
siam kopi. Ambil gambar aku. Ni, ni mau pasang gambar aku. Chào anh em. Chào anh em. Five, four, belum. Perform Sabtu ni siap Perform Sabtu ni siap. Yeah.
Tekan exit. Ambil berkat, ambil berkat. Tak ada kau. Perbincangan pasal scoring. Tak siapa nak kira. Good ball. Thank you.
Good ball. Thank you.